Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hello guys. Okey, hari ni saya akan review sedikit tentang WL Toys. Okey, saya baru dapat kereta ni 3 hari selepas order daripada kedai MSH Global Empire. Untuk maklumat, saya tak pernah jumpa dia punya owner ataupun seller ni secara direct. Okey, tapi layanan dia macam ni. Tip top, baiknya. Thank you bro. Okay, so untuk makluman, sebelum ni saya pernah beli model yang sama tapi kelajuan 50 km sejam. Okay, tapi tu pada tahun, tak silap saya, 2015 atau 2014, dah lama dah. Okay, so sekarang saya beli balik tapi model yang baru, which is dia punya enjin dia lagi besar, kelajuan dia lagi tinggi, 70 km sejam. Yang sebelum ni 50 saja. So, apa yang ada dalam kotak, which is saya dah buka tadi. Okay, first kali adalah remote, kereta, charger, buku dia, manual dia. Kalau kita nak tengok spare part ke apa, kita boleh refer dalam ni. Dengan ni, tools untuk buka tayar. Yalah, tayar kot. Okay, so kita tengok daripada luaran sama, tapi dekat sini nampak macam ada lain sikit dari segi dia punya benda ni. Saya pun tak tahu benda apa, tapi sebelum ni plastik, sekarang dia dah tukar metal, which is digalakkan dan diperlukan. Sebab sebelum ni saya main yang 50 km sejam punya model tu senang tercabut. So bila dia buat macam ni, rasanya lagi bagus lah. So okay, enjin dia rasanya nampak lebih besar kalau saya tak salah lah. Okay, bateri dia saya tak tahu berapa lama boleh tahan, bergantung kepada cara kita main. Chassis plastik, masih plastik, sebelum ni pun rasanya plastik. Okay, model ni ataupun brand WL Toys ni sebenarnya famous dalam kalangan orang yang pernah main brand ni dan model ni. Dan model ni sebenarnya saya main 50 km sejam pun dah seronok sebenarnya, dah best. Dan ini rasanya lagi best lah kot, sebab lagi laju. Tapi kita tengok dia punya, dari segi durability dia, dia punya excitement dia, dia punya speed lah of course. Kita tengok macam mana pergi. Saya tak sabarlah nak test. Okay, sekali lagi terima kasih kepada seller MSH Global Empire. Saya akan share link bawah tu. Hopefully kita ada rezeki untuk jumpa lepas ni. Sebenarnya saya beli kereta ni sebab nak menghilangkan rasa bosan, sebab kita kena perintah kawalan pergerakan sebabkan COVID-19 ni. Jadi salah satu cara ataupun terapi untuk menghilangkan bosan di rumah, salah satu dia kita sini lah. Setengah orang mungkin nak main game PS4, main PC. Tapi saya tak minat sangat sebenarnya main game ni. Saya lebih suka RC. Kalau tuan-tuan perasan sebelum ni, saya ada upload main Traxxas Erivo. Tapi Erivo tu ada, sekarang ada isu dengan ESC dia, sebab saya ada tukar dia punya gear ratio. So nanti insyaAllah saya nak pergi ke kedai MSH ni, saya nak minta bantuan daripada dia, tengok apa yang perlu ditukar. Kita tengok carangan dia, sebab saya baca review dia ni macam quite experience punya orang. Apa, nanti kita jumpa ya. Alright, kita tak sabar, recharge bateri kejap, lepas tu kita test run dengan stock punya gearing, engine dan sebagainya. Kita tak ada buat apa modification lagi. Kita tengok lepas ni kita nak buat modification apa. Okay guys, saya nak charge bateri and then kita buat first run. Jom. Barang semua stok lagi, bateri stok 2S 1500 ke 1700 mah macam tu. Ui, lagi ui. Tak wheelie lagi. Lain macam. Oh, survive.
Laju web, laju. Serius tak tipu. Ini tak boleh apa-apa lagi ni. Handling dia agak liar sikit eh. Mungkin kena tukar tayar. Saiz tayar kena upgrade. Upgrade okay. Not bad. Wow, lagi kena lagi. So, siapa-siapa yang nak tambah serotonin masa PKP ni, bolehlah main RC ke apa ke. Mesti aku korang tak tahu nak buat apa. Takkan asyik nak makan tidur je kan. So, saya yakin dah semua kat luar sana mesti ada hobi yang tersendiri. So, manfaatkan masa yang ada sebab dia kita tahu ada yang kerja daripada rumah, work from home. Dan itulah kalau kata kita ni tak bosan, tak stres. So buatlah apa yang korang rasa boleh buat yang selama ni korang tak boleh buat. Okay. So guys, bateri tu rasa macam nak habis ni. InsyaAllah next saya akan review lagi. Tapi apa pun memang layan gila main kereta ni. Walaupun dia kecil.